Kampus Kesihatan Universiti Sains Malaysia USM hari ini tampil menghulurkan bantuan kepada mangsa-mangsa banjir di Rantau Panjang, Kelantan. Program ini merupakan kerjasama antara Kampus Kesihatan USM, Universiti Malaysia Kelantan UMK dan Universiti Teknologi Malaysia UTM bertujuan mengumpulkan sumbangan berupa barangan keperluan harian. Pengarah program misi bantuan pasca banjir Kampus Kesihatan USM, Ashif Barkia Yahya berkata, warga Kampus Kesihatan USM sedaya upaya menghulurkan sumbangan kepada keluarga yang terjejas bagi meringankan beban mangsa-mangsa banjir. Ekoran kebanyakan peralatan rumah dan barang berharga musnah akibat banjir. Daripada bantuan-bantuan ini dia tertumpu di kawasan-kawasan luar lah. Tapi alhamdulillah hari ini dengan bantuan daripada wakil kawasan YB Kusin, alhamdulillah kita dapat menjelajah ke kawasan-kawasan yang betul-betul terkesan dan sampai kita punya objektif itu nak menyantuni mangsa banjir yang betul-betul terkesan, alhamdulillah. Sementara itu, penduduk kampung turut bersyukur dan berterima kasih atas sumbangan yang diberikan kepada mereka. Saya bagi pihak pengurusi masjid Raudhatul Quran dan sebagai imam di sini ucap terima kasihlah, terutama pada penyumbang pihak USM dan rakan-rakan kerana sudi memberi sumbangan bantuan pada mangsa yang terkesan dengan banjir Februari baru ini.